Rasa sedih lah. Sebab tak sangka Faiz jadi macam ni kan. Kalau boleh, sebenarnya nak Faiz sihat balik macam dulu. Saya pernah melihat dia senyum, betul-betul senyum. Senyum manja dan juga dia ketawa. Susah nak nampak dia ketawa. Ada sesetengah kalau kita gurau, okey dia ada ketawa. Kalau tak memang dia akan senyap dan dia takkan tahu macam dulu lagi. Kita orang memang terhad nak pergi mana-mana tak boleh. Susah kan. Kalau boleh nak pergi holiday satu keluarga, pergi gembira lah. Macam tu lah, mengharap macam tu. Kalau boleh lah. Cuma macam kalau macam nak minta maaf dengan dia je lah. Untuk this moment, saya berfikir secara positif lah. Which is saya nak yang terbaik untuk dia. Which is kalau dia happy macam ni pun dah okey untuk saya. Walaupun kita tak tahu in future jadi macam mana. So kita just go through je lah. Macam saya, untuk kehidupan dia lah. Bagi tahu dia yang dia bukan seorang. Dia ada, kita ada, family ada untuk dia. Suruh dia selalu fikir positif. Sebab tak nak dia rasa down dengan diri dia. Kita support dia. Kita orang tak terbiar lah. Macam sebelum ni kan. Rasa macam terbiar macam tu lah. Sebab kita tak ada pengalaman apa langsung, tak tahu apa langsung kan. Tiba-tiba macam tu je rasa memang tak ada tempat rujukan, tak ada apa lah kan. Mati tak ada tempat jalan apa nak tanya. Sepatutnya sihat kan. Jadi macam tu rasa tu je lah. Dulu pun dia ada nak tebuk kat sini kan. Untuk pernafasan dia kaham banyak. Dia menafas tapi saya tak nak. Biarlah macam tu saya terima. Tapi okey lah. Saya jaga dia okey. Dia ada saya jaga dengan terbaik lah. Tapi kalau Tuhan nak ambil, saya terima. Tak apa kata. First time dapat photoshoot, mungkin kita akan letakkan date. Sebab kadang-kadang kita by gambar, kita kadang-kadang tak ingat bila tarikh dia. Sebab sebelum ni kan kita mostly letak dalam phone. Kadang-kadang nak recall pun scroll kadang tak jumpa kan. So I think is best way because kita create a memory and kita boleh recall balik nanti. Cantik lah. Cantik. Alamak kepalanya. Lentok pun comel Aisyah. Dia cantik. Ya. Gembira. Gembira. Dia senyum.